saya nak tunjukkan cara macam mana kita nak buat blok. Okey, blok bagi objek. Contohnya kita ada gambar perintang ni. So kita nak jadikan dia blok. So macam mana nak buat? Yang pertama sekali, cuba perhatikan bahagian home, tab home, ribbon home ni. Okey, ada blok. So ambil blok ni, klik bahagian atas ni yang ada tanda macam cahaya sikit tu, ya. Itu adalah untuk kita create blok. Okay, so klik. Okay, klik. Dan kita namakan blok kita. Okay, namakan blok kita sebagai simbol perintang. Okay, kemudian kita pick a point. Okay, nak pick a point ni sebab nanti kita nak letak dekat lukisan kita. Kita kena pick point yang betul lah. Jadi untuk pick a point, kena make sure awak aktifkan object snap. Pada object snap ni, ambil kuadran lah sebab ada bulatan kat tepi tu kan. So kita nak ambil tempat ataupun point yang tepat, maka kita aktifkan kuadran. Okay, aktifkan kuadran dan kita letakkan. Okay, nampak ya, dah keluar simbol kuadran tu ya, hijau. Okay, kita klik point itu. Okay, pick a point ni tujuan dia adalah untuk kita tetapkan dekat mana titik utama bagi objek tersebut bila dijadikan sebagai blok. Nanti dia akan menjadi satu point utama untuk kita masukkan ke dalam lukisan kita. Kemudian pada bahagian objek, okay, select objek. Okay, kita select semua objek kita. Ingat klik, lepas kemudian tarik. Okey, kemudian tekan enter. Okey, jadi yang bahagian lain ni, behavior ni tak payah usik lah. Setting kita memang buat dalam millimeter, so tak payah usik. Description letaklah simbol bagi perintang lukisan skematik. Okey. Jadi tak ada apa-apa perubahan sebenarnya. Ada maknanya blok kita dah siap. Okey, blok kita dah ada dah. Jadi apa yang kita dah create tadi, awak boleh tengok dekat bahagian insert. Okey, akan ada ni simbol perintang. Inilah blok yang kita dah buat. Okey, jadi macam mana kita nak insert pula simbol perintang ni? Okey, sebelum tu simbol perintang ni, gambar rajah dia ni awak simpan lah supaya nanti senang nak guna. Jadi awak simpan, save as. Okay, buat satu folder template block. Okay, kemudian save sebagai simbol perintang. Simbol perintang. Okey, kemudian tekan